Banyaknya. Kalau dulu sikit, sekarang dah banyak macam ni. Seronoknya. Uh, Cikgu Adam. Ya, Ifan. Cikgu tengah sibuk ke tu? Ifan nak beritahu sesuatu ni. Uh, saya cek buku je. Oh, okey okey. Cikgu, sama-sama itulah eh. Okay. Cikgu Ifan nak cerita sebenarnya. Oh. Tahun lepas, uh, Ifan punya mengikut dekat Instagram ada 900 je. Okey. Tapi tahun ni cikgu dah naik banyak. Banyak sangat ke? Ah uh, banyak cikgu. Cikgu tahu tak berapa agak-agak cikgu lah. 50 ke? 50 kot. 50. 50. Tak mungkin 50 je cikgu. Sekarang ni Ifan punya oh. mengikut dah ada 1000. Wow, ha, tahun tahu ni. Wow. Ah Ifan, ifan ni. rasa macam dah popular sangat sekarang ni. Wow. Ah <laughs> Ifan Ifan perasan tak? Ha. Nampak macam meningkat, kan? Ah ha, Betul. Dari $900 ke $1,000. Ha, ha. Irfan, tahu tak kita boleh kaitkan dengan ini, uh, peningkatan ini dengan nombor Okey. indeks? Kita boleh kaitkan dengan nombor indeks? Didik TV KPM Hai Assalamualaikum Salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan Didik TV KPM Bersama saya pengacara anda Irfan Syahmi Apa khabar semua yang menonton? Irfan doakan agar anda dalam keadaan yang baik-baik Dan sihat selalu Untuk hari ini sebenarnya kita akan belajar mengenai satu mata pelajaran yang digeruni Tetapi sebenarnya menarik Iaitu mata pelajaran Matematik Tambahan untuk Tingkatan 4 tapi sebelum tu pastinya Irfan akan ditemani oleh seorang guru yang banyak pengalamannya. Jadi apa yang kita saksikan dulu profil guru kita. Baik, sekarang ini Irfan bersama dengan guru kita iaitu Cikgu Ahmad Adham bin Berhaumidin ataupun Baharudin dari Kolej Islam Sultan Alam Shah Selangor. Jadi, Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar? Waalaikumsalam. Baik. Irfan, apa khabar? Saya mestilah sihat sejahtera. Alhamdulillah. <laughs> dan kita juga bersama dengan seorang jurubahasa syarat iaitu Cikgu Kulina dari SMK Sultan Abdul Samad Selangor. Terima kasih Cikgu kerana turut serta bersama kami untuk episod kali ini. Jadi Cikgu Adham, kita yeah. nampaknya akan belajar mengenai matematik tambahan. Betul. Irfan dulu pernah belajar tapi Irfan macam takut-takut juga sebenarnya. <laughs> ah, tapi saya yakin dan percaya hari ini Cikgu akan bagi kita rasa macam seronok untuk Sabar. belajar matematik tambahan. Jadi sebagai permulaannya, apa topik kita hari ini? Okey, baiklah. Pada hari ini kita akan belajar tentang nombor indeks. Mm -hmm. Okey, uh, itu satu topik untuk tingkatan empat dalam subjek matematik tambahan. Okey, uh, pada akhir siaran, uh, murid akan dapat mentafsir dan mentaksir nombor indeks, ...mentakrif okay. dan mentaksir nombor indeks. Yang kedua, uh, murid dapat menentukan dan mentaksir mentafsir indeks gubahan. Yang ketiga, menyelesaikan masalah melibatkan nombor indeks dan indeks gobahan. Mhm. Mm Okey. Ini objektif yang kita cuba capai bersama-sama untuk hari ini. Jadi silakan cikgu. Okey, baiklah. Okey, kita ambil contoh pengikut eh. Okey, ha, sebagai, okay, kan? okay, sebagai contoh, kita ha. buat tadi kan. Okey, sebagai contoh pengikut uh, di mana-mana Instagram ke Daripada okay, daripada 900 meningkat kepada 1000. Okey, ini contoh pertama. Okey, kita ambil contoh yang kedua, kita nak tengok perubahan data tu. Okey, uh, dari segi agihan wang saku ke sekolah eh untuk anak-anak kita, okey untuk anak-anak murid kita. Okey, daripada 250 pada tahun 2020 uh -huh. meningkat kepada rm 4 pada tahun 2022. Secara logik memang macam itulah kan. Betul. Okay. Makin lama makin banyaklah duit ni. Tapi Ilfan tahu tak? Dalam dunia kita tak okay. semua naik. Ada benda yang turun. Turun. Okey, sebagai contoh, kita tengok kehadiran pelancong asing ke Malaysia. Okey, agak-agak Irfan, banyak tak yang turun? Ah oh, okey kalau kita ikutkan tahun tu cikgu uh -huh. pada tahun 2019 17.2 juta ya yeah. tapi disebabkan ada satu keadaan di mana kita dalam keadaan pandemik ketika Betul. itu okay. jadi if rasa kita punya pelancong di Malaysia menurun ya yeah. mhm uh -huh. agak-agak berapa agak-agak tekel teka. uh, 13 juta Hmm, jauh lagi jauh lagi 4.3 juta okey okey Okay, ifan Perasan tak? Okay, antara ketiga-tiga data ni uh -huh. apa yang Irfan boleh buat uh, rumusan? Okey, berdasarkan data yang telah cikgu ceritakan tadi, uh -huh. ada berlakunya kenaikan okay. dan juga ada juga ketika di mana berlakunya penurunan. Okey, baiklah. Uh -huh. Sebenarnya kan, bila Irfan cakap sesuatu data itu di antara dua tempoh masa itu menaik dan menurun, Okey, sebenarnya Irfan sedang membuat secara tidak sedar, Irfan sedang membuat perkaitan di antara dua data tu sebenarnya Irfan sedang membuat perkaitan dengan nombor indeks. Nombor indeks. Ya. Oh, okey. Uh, sedang membicarakan tentang nombor indeks. Baik, jom okay. kita tahu secara jelasnya apa itu nombor indeks. Okey, nombor indeks adalah satu sukatan statistik yang digunakan untuk mengukur perubahan suatu pemboleh ubah pada suatu tahun tertentu berbanding dengan tahun lain sebagai tahun asas. Hmm. Okey itu secara definisilah apa yang so. dimaksudkan dengan nombor indeks sebagai contoh tadi lah. Eh Irfan sedang membuat perbandingan hmm. di antara dua tempoh masa, di antara dua data tersebut sama ada naik atau turun. turun. Cuma persoalannya hmm. berapa tahu tak Irfan, berapa banyak naik, berapa banyak turun? Ah, kalau kita buat tadi macam uh, masih belum jelas lagi. Uh, Okey. Ah. okay jadi hmm. Okey, cikgu teruskan. Okey, uh, okay, itu adalah... Uh, sudah saya bela pula. Saya so, nak cut dulu ke? Okay, ah, tak kan. boleh, kita cut dulu. Tak kat. apa. Okey, sepatutnya segmen yang kedua, <laughs> abi, uh, ni pengenalan kan? Saya, ah, ha, saya, saya confuse dengan ni, ingat segmen kedua pula. Oh, cikgu tak confuse dengan subjek oh, ni. Okey, <laughs> kan ni segmen yang ke, pertama lagi kan? Betul, maksudnya tadi... Tadi gimmick bukan senyawa pertama, gimmick-gimmick kan? Gimmick-gimmick. Kan? Okey, oh, uh -huh. okay. senyawa pertama kita tak masuk lagi pasal pengiraan, cuma nak mentakrif saja, nombor indeks. So, bila saya takrif nombor indeks, berhenti kat situ je sebenarnya. Uh -huh. Betul lah, maksudnya uh -huh. tadi bila cikgu dah tanya saya, dah, tak tahu ke tak lagi tu betul dah saya uh -huh. rasa. Kan? Uh -huh. okay. Cuma cikgu nak ending tu macam mana? Uh -huh. Uh -huh. Secara definisi, mana saya secara definisi nombor indeks adalah, saya baca slide ni, uh -huh. berhenti dekat tu. Boleh? Uh, eh cikgu nak jelaskan sikit kalau ikutkan ayat tu saya kurang faham mungkin cikgu uh, boleh masukkan balik dengan contoh yang Instagram saya tadi tu ha uh, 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 boleh juga kan okey sampai so, sampai situlah sampai habis uh, contoh kat uh, situ uh, uh, okey mana saya kaitkan Rifal uh, yes. punya punya Instagram kan uh, okey boleh dengan kita okay, punya okay. nombor index okay, saya start kat mana kat sini eh ya? macam mana ha, kait kat sini balik okey secara definisi tadi uh. okey dari awal dari awal cikgu start cakap Lepas profil dulu Oh, dari awal. Okey, okey. Okey, okey, tak apa. Ya. Yeah. Okay. Macam mana tu? Oh, ken... Jangan sapu tak cikgu tak lagi tak macam tu. Oh, kenakan cikgu, kenakan yeah. jurubahasa, baru sapu cikgu. Oh. Uh. balik lagi. Okey, yang ni? Eh? Uh, didik. Oh, atas sekali. Okey, okey. Uh, -huh. ulangan lagi. Okey, so kenakan <laughs> jurubahasa <laughs> syarat okay. dulu. Okay sorry, okay. sorry, sorry. Mhm. Ni check sini? okay. Saya okay. recording. for Baik, bertemu kembali dalam Direk TV KPM di mana sekarang ini kita bersama dengan seorang juru bahasa isyarat iaitu Cikgu Kulina dari SMK Sultan Abdul Samad Selangor. Terima kasih Cikgu kerana bersama kami untuk hari ini. Dan tentunya kita bersama dengan Cikgu Adham dari Kolej Islam Sultan Alam Shah Selangor. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam, kabar baik. Baik, Cikgu, Cikgu apa khabar? Saya, mestilah sihat. Cikgu pun nampak bergaya hari ini. Tentunya Syabas. kita dalam mata pelajaran matematik. Tambahan, ha, Cikgu, sebelum kita teruskan, ifan kalau dulu, ifan belajar juga matematik tambahan ini. Tapi ifan okay. rasa sedikit gerun dan takut. <laughs> ha, tapi saya yakin percaya cikgu akan bawakan satu perbincangan yang cukup menarik untuk sama-sama kita hayati bagi episod kali ini. Jadi cikgu, apa kata kita mulakan. Okay, baiklah, uh, kita akan belajar hari ini tentang nombor indeks mm -hmm. iaitu satu topik untuk tingkatan 4 dalam subjek matematik tambahan. Ke apa yang kita akan belajar pada hari ini di akhir sesi pada akhir siaran murid dapat mentakrif dan mentafsir nombor indeks. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, murid dapat menentukan dan mentafsir indeks gubahan. dan yang ketiga. ...murid dapat menyelesaikan masalah melibatkan nombor indeks dan indeks gubahan. Hmm, ini antara objektif yang kita cuba capai bersama-sama. Okey. Jadi, ha, macam mana nampak tadi cikgu? Okey kita tengok contoh eh. Uh -huh. Okey, saya nak bawa contoh uh, tentang perbandingan data. Okey, okay, iaitu contohnya pengikut. Bilangan pengikut Irfan eh pada tahun uh -huh. 2021 dikatakan sebanyak 900. Okey, sikit wow. je. Ah, ha. bolehlah 900. Uh, kemudian <coughs> meningkat eh kepada 1000 pada tahun seterusnya. Uh -huh. Okey, nampak dia punya peningkatan kan. Okey, saya nak bawa contoh yang kedua. Silakan. Okey, iaitu tentang pemberian wang saku ha, pelajar ke sekolah ya pada tahun ini sebagai contoh eh ya, pada hmm. tahun 2020 sebanyak rm uh, ringgit Malaysia 2.50 diberi kemudian meningkat kepada RM4 pada hmm. tahun 2022. Okey, dan contoh yang ketiga saya nak bawa tentang kehadiran pelancong. Agak-agak Irfan, macam mana tentang pattern kehadiran pelancong pada tahun seterusnya? Okey, kalau kita lihat di sini, cikgu bagi data untuk tahun 2019 okay. di mana ada 17.2 juta pelancong yang datang ke Malaysia. Tapi memandangkan kita uh, telah pun melalui fasa pandemik iaitu okay. COVID-19 okay. di mana uh, pastinya tiada pembukaan uh, negara luar untuk masuk ke negara kita. Okay. Jadi, agak-agak if... Irfan nah, berapa agak lah? Ha. Uh, rasa dalam tujuh juta, cikgu? Tujuh juta. Sebenarnya lagi jauh jatuh. Okay. Uh, iaitu sebanyak empat tiga juta. Okey, okay. ni contoh lah. Contoh yang, Maranya yang, yang kita ada dapat. Maksudnya, ini penurunan pula. Ya, penurunan kan? Hmm. Okey. So, uh, jadi kalau Ifah tengok di antara ketiga-tiga data ni, boleh tak Ifah cuba buat huraian sikit? Okey, huraian. Baik, berdasarkan data yang telah diberikan oleh cikgu, Ifah boleh buat kesimpulan kecil di mana... Data yang diberikan ada berlakunya kenaikan okay. dan ada ketikanya berlaku penurunan. Yang cikgu. mana naik, Ifan? Yang naik pengikut saya okay. pastinya. Yang kedua pemberian wang saku kepada murid-murid okay. dan yang itu yang naik lah. Okay. Okay. Kalau yang turun pula adalah kadar pelancong ke Malaysia. Okey. Irfan sedar tak? Uh -huh. Sebenarnya secara tak langsung lah. Bila Irfan cakap uh, tentang naik dan turunnya uh, data di antara uh -huh. dua tempoh masa tersebut. Sebenarnya Irfan sedang membuat perkaitan di antara nombor indeks. Nombor indeks? Okey. Mungkin sekarang ni Irfan masih belum sedar lagi. Uh -huh. uh, jadi mungkin cikgu boleh ceritakan dari segi definisi nombor indeks. Okey. Okay. Baiklah. Okey, nombor indeks sebenarnya adalah uh, satu sukatan statistik yang digunakan untuk mengukur perubahan suatu pemboleh ubah pada suatu tahun tertentu berbanding dengan tahun lain sebagai tahun asas. Hmm. Okey, uh, sebagai contohnya uh, yang Irfan sebut tentang pengikut tadi, hmm, kan? okey, nampak tak? Daripada tahun 2021 21, sebanyak ah. 900 orang Betul. meningkat kepada 1000 ...pengikut pada Mananya, tahun seterusnya. Tahun asas di situ adalah tahun 2000? 2021. Ya, betul. Oh, okay. Dan kita akan kira perubahan di mana uh, pada tahun tertentu... ...berbanding dengan tahun asas. Betul tu, Irfan. Oh, faham? Uh, itulah maksud untuk nombor indeks. Baiklah, cikgu. Kita banyak lagi perkongsian selepas ini. Tapi apa kata kita berehat seketika boleh. Okay. Teruskan bersama kami dalam Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. Bertemu kembali kita dalam Didik TV KPM untuk mata pelajaran matematik tambahan bersama dengan Cikgu Adham tentunya. Baik Cikgu, Baik. tadi uh, kita sedang pembelajaran mengenai nombor indeks. Okay, untuk segmen ya? kali ini, apa lagi yang kita akan teroka sama-sama? Okey, uh, baiklah Irfan. Uh, Okey, kalau kita tengok kepada perubahan data ni, kita dah nampak kan yang mana turun, yang mana naik kan sebagai contohnya pengikut. Uh, menunjukkan peningkatan uh, wang saku menunjukkan peningkatan manakala uh, bilangan kehadiran pelancong menunjukkan penurunan. penurunan. Tapi soalnya uh -huh. berapa banyak naik berapa banyak turun. Ha, itu yang kita kena kira itu. Uh, itu yang kita nak kena kira dengan menggunakan rumus nombor indeks. Hmm, okey okay. okay rumus nombor indeks dikatakan bahawa nombor indeks bersamaan dengan Uh, kuantiti masa asas kita bahagikan dengan kuantiti masa uh, sorry kuantiti masa tertentu dibahagikan uh -huh. dengan kuantiti masa asas dan didarabkan dengan 100 maka itulah yang dikatakan nombor indeks Lain. sebagai contoh okey kita tengok uh, bilangan pengikut okey uh -huh. kita akan jadikan biasanya tahun yang ke yang awal tu sebagai asas asas itu uh, kalau kita tengok pada tahun 2021 adalah asas Maka kita akan letak menggunakan formula nombor indeks tahun asas adalah di atas iaitu sorry tahun uh, tahun yang kita nak nilai itu di, di atas iaitu tahun 2022 Manakala, tahun yang baru lah cikgu eh? ya yeah, tahun yang baru uh -huh. tahun yang uh, yang asal yang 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 lama tu tahun 2021 sebagai asasnya eh, kita letak di bawah itu tahun 2021 kan 900. maka kalau kita uh, kira kita uh -huh. akan dapat Uh, nombor indeksnya adalah sebanyak 111.11. Okey. Okey, itu untuk uh, bilangan untuk nombor indeks untuk pengikut. Uh -huh. Okey, contoh yang kedua, bagaimana kita nak menentukan nombor indeks bagi duit poket? Hmm. Pada tahun 2022 berasaskan tahun 2020 dengan menggunakan formula nombor indeks kita akan tentukan yang mana Q1. Q1 adalah uh, tahun yang terkini mm -hmm. iaitu sebanyak RM4 pada tahun 2022 manakala uh, tahun asas kita jadikan sebagai uh, di bawah pembahagi sebanyak rm 250 so, maka kita akan dapat nombor indeks bagi duit poket pada tahun 2022 berasaskan mm -hmm. 2020 ialah sebanyak 160. 160. Okey. Okey, dan contoh yang ketiga, ini pelik sikit sebab dia turun. Mm -hmm. Okey, tapi kaedahnya tetap sama, iaitu kita akan meletakkan cara kita nak baca dia adalah nombor indeks pelancong pada tahun 2020 berasaskan tahun 2019 ialah dengan menggunakan formula nombor indeks kita letaklah q 1 sebagai data yang terkini pada tahun 2020 dekat okay. atas Kemudian kita bahagikan dia dengan data yang asal yang yang sebelumnya pada tahun 2019 iaitu 17.2 maka kita akan dapat berapa Irfan? Okey, uh, 4.3 17.2 darab dengan ya? 100 dapat 25 cikgu. Okey, betul. Pandailah IF ni. Nanti saya akan bagi bilangan apa tambah lagi bilangan pengikut. <laughs> tambah <laughs> lagi. Alhamdulillah oh, okay. lagi 2000 lah kot insya-Allah. Okey, okay. okay. itu yang dikatakan uh, nombor indekslah. Mm -hmm. Okey, jadi kita ni ni sebagai contoh eh. kita tengok uh, contoh soalan. Baik. Uh, okey sebelum kita tengok contoh soalan, kalau Irfan perasan yang kita dapat nombor indeks ni, Irfan tahu tak apa yang dimaksudkan nombor indeks dengan nilai 111.11, ha, 160. 160 dan juga 25. Ah ha, setakat ini memang Irfan kurang jelas lagi, mungkin cikgu boleh tolong jelaskan. Okey baiklah sebagai ha. contohlah kita tengok contoh pengikut ni. Okey, Uh, indeks nombor pengikut pada tahun 2022 berasaskan tahun 2021 adalah sebanyak 111.11. .11. Mm -hmm. Okey, maksudnya uh, di antara tahun 2021 hingga 2022 ni berlaku peningkatan. Okey. Okey, dan berapa banyak peningkatan dia? Adalah sebanyak 11.11. .11. Peratus. Okey. Okey, uh, meningkat sebanyak 11.11%. .11 okey, hmm. kita ambil nombor selepas daripada 100. Okey. Contoh yang kedua, okey, kalau Irfan tengok uh, duit poket eh, duit poket yang diberikan kepada murid-murid sekolah, uh, nombor indeks duit poket pada tahun 2022 berasaskan 2020 ialah 160 ke okay, okay. kalau kita nak menggambarkan proses naik atau turun ni boleh tak kita guna skill kita ah, guna boleh scale, tak ada masalah ini gaya cikgu ya betul okey okay, boleh tak Ivan tolong letak uh -huh. uh, pada tahun 2020 okay. sebagai asas dah, dah ada okey itu dah, dah tengah-tengah okey yang uh, nombor indeks bernilai 160 itu nombor indeks bagi duit poket pada tahun 2022 ...berasaskan 2020 okey yang ini ada di sebelah Ilfan. kanan kan okay. jadi okay, kita letak di sini okey sebab uh, tak silap saya sebab ada kenaikan cikgu. Betul. Hmm. Kenapa kenaikan? Nampak tak kat mana kenaikan dia? Kenaikannya cikgu maksudnya uh, pada tahun 2022 RM4. Okey, okay. 2020 RM2. Asalnya 2020 adalah rm 250 kan? Dia meningkat sebanyak RM4. Okey, nampak tak? Bila meningkat nombor indeks dia lebih besar daripada 100. Okey, sebab tu kalau kita tengok dekat skala tu, mm -hmm. okey, daripada 100 menjadi 160, dia naik berapa peratus? Berapa-berapa angka dia naik? dia naik kan. Okey. Jadi kita akan nampak kat situ perubahan dia daripada 100 ke 160, dia meningkat sebanyak 60%. Peratus. Oh. okay. Kita ambil daripada lepas 100 Betul. Selepas 100. Hmm. Tapi kena ingat eh. Dalam nombor indeks kita tak panggil nombor indeks dalam bentuk peratus. Kita cuma sebut angka saja itu 160. Okay. Uh, tapi kita dapat mentafsirlah daripada sini bahawa 60 tu sebenarnya adalah peningkatan dia sebanyak 60%. Peratus. Hmm faham, faham? tak? faham faham okey okey contoh yang ketiga ni ah uh, pelik sikit okey uh, contoh yang ketiga ni pelik sikit okey cuba Ifan uh, uh, kita kita tukar okay. kita tukar uh, kita ambil contoh untuk mm -hmm. nombor indeks pelancong eh Baik. pada tahun 2020 berasaskan 2019 kalau Ifan tengok sini asasnya tahun adalah tahun asasnya adalah tahun 2019 betul kita mm -hmm. letak yang 2019 okay, kat tengah-tengah uh, okey okay di bawah okey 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 kemudian uh, nombor indeks pada tahun 2020 berasaskan 2019 adalah 25. Mhm. Mm tak dia kurang daripada 100 maka letak dia di sebelah sebelah kiri. Okey. Okay, nampak tak? Tak di sebelah sini. Okey, nampak tak dia punya penurunan tu? Mm -hmm. Okey daripada 100 nak jadi 25, berapa banyak dia turun? Uh, 75, cikgu. Betul. lah, Irfan ni memang kena tambah lah. Kena tambah Pengikut, pengikut Ifan ni. Instagram. ni. Oh, sebab makin Terima pandai. Kasi. Okay. Uh, uh. okay. itulah yang dikatakan uh, bagaimana kita nak mentakrifkan nombor indeks. Eh. Hmm. Uh, nombor indeks tu dia ada nilai-nilai dia lah uh, yang tersirat melalui nombor-nombor tu, Iaitu meningkat dan menurun. Okay. Baik. Seterusnya, cikgu. Okay, kita tengok contoh soalan. Silakan. Okay. Jadual menunjukkan harga dan indeks harga bagi tiga jenis bahan. P, Q dan R untuk membuat kek. Okey, daripada jadual, cari nilai-nilai bagi X, Y dan Z. Maka, kita akan guna formula nombor indeks tadi. Uh -huh. Okey, sebagai contoh, saya tunjuk yang pertama. Ha, ini formula nombor indeks tadi. Okey, okay, kita kena kaitkan antara tahun 2019 X dan juga nombor indeks 80 hmm. menggunakan formula yang kita belajar tadi. Okey, so sebagai contoh dengan menggunakan formula ni kita cuba kaitkan antara tiga nombor ni, maka kita akan dapat buat perkaitan bahawa 0.40 bahagi dengan X darab dengan 100 sama dengan 80. Okey, okay. maka daripada sinilah kita akan dapat tentukan nilai X iaitu sebanyak 50 sen. Okey. Okay. Itu untuk nilai x. Bagaimana pula dengan nilai y? Mm -hmm. Okey, boleh tak kita minta tolong Irfan cuba selesaikan? Baik. Okey, okay. macam biasa Irfan okay. akan gunakan formula yang sama. Okey. Okay. Uh, boleh Irfan tulis dekat boleh, dalam boleh, atas papan putih, cikgu? Murid-murid di rumah hmm. pun boleh uh, cuba eh, boleh sama-sama okay. cuba menjawab untuk kita menentukan nilai y macam dengan murid. menggunakan formula yang telah diberikan. 2019 okay. adalah tahun terkini. Betul. Okay, Q1 dan Q0 ini adalah 2015. Okey. Okay. Kaitkan. Cuba Irfan kaitkan di antara hmm. tiga uh, angka ni dengan formula Baik. nombor indeks. Dan kita nak cari Y, cikgu. Eh? Betul. Okey. Jadi, kita masukkan nilai yang sedia ada dulu. Okey. Kita kali dengan 100. Sama dengan 140. Itu adalah... ...indeks pada tahun 2019 berasaskan tahun 2012. 2015. Okey. Okay. Maka nilai y dia? Baik. Jadi kalau kita buat pengiraan cikgu, okey, hmm. kita buat pengiraan sedikit uh, untuk dapatkan nilai y adalah RM2.80. Okey. Kita tengok jawapan. Betul tak? Cuba tengok uh, Irfan punya ni. Okey. Okey. Okay. Um, y bahagi tunjuk, dengan RM2. Okay. Ini adalah pengiraan yang Irfan buat tadi. Okey, sekarang so, y uh, bahagi dengan RM2. Uh, darab dengan 100 sama dengan 140. Okey. Jadi nilai yang kita dapat kira y sama dengan RM2.80. Okey, betul Ifan hmm. eh. Okey, okey. Itu jawapan yang tepat sekali eh. Okey, pandai Ifan ni. Eh? <laughs> <Alright>. Okey, Okay. So <laughs> contoh yang terakhir eh. Contoh yang terakhir bagaimana nak cari nilai z pula. Okey, kita cuba kaitkan z hmm. nilai pada tahun 2019 dan tahun 2015 dengan formula nombor indeks. Kemudian kita akan dapat nilai Z. Okey, sebenarnya nilai Z ni adalah memang nombor indeks. Nombor indeks. indeks. Kita ah. boleh kaitkan terus kan. Jadi kita masukkan saja nilai-nilai yang ada menggunakan formula nombor indeks tadi. Betul. Kan cikgu? Betul. Okey, jadi kita buat dulu formulanya 2019 berasaskan tahun 2015. Okey, kita okay, sama dengan kita ambil nilai yang ada RM1. Okey, bahagi dengan 0.80 sen. Okey dan kita darab dengan 100 untuk dapat nilainya adalah kita kira sikit cikgu eh. Okey. Nilainya adalah 125. Okey tulis kat Irfan kat situ. Okay. Tengok. Okey boleh okay. tunjuk Jadi tak? Saya tunjuk <laughs> dulu. <laughs> Betul ke salah pengiraan Irfan ni? Cuba okay, cuba kita tengok. Okey. Okey okay, mana satu ringgit bahagi dengan tahun pada tahun 2000, harga 2019 bahagi dengan harga 2015 darab dengan 100 samakan dengan Z kan. Okey maka Z kita akan dapatlah 125. Okey, betul lah tu. Eh, Ifan betul buat lah. Buat Alamak, siapa sekali. cakap susah, Matt <laughs> ni? <laughs> kan? Okey, baik. Itulah dia cara untuk kita kira uh, nombor indeks. Masukkan okay. sahaja formula yang ada. Betul, okay. Tuan Irfan. Okey, so sekarang ni Irfan dah dapat mencari nilai XYZ. Okey, mm -hmm. itu nilai-nilai yang ada pada masalah uh, berkenaan dengan nombor indekslah. Okay. Eh, man mananya Ifan sebenarnya telah dapat menggunakan rumus dengan betul eh lah mm -hmm. untuk menyelesaikan masalah-masalah mudah berkenaan dengan nombor indeks. Okey. Okey cikgu. Terima kasih banyak-banyak setelah pun cerita kepada Ifan cara untuk kita menggunakan formula yang betul untuk mengira nombor indeks yang ada. Jadi apa kata kita berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam Dedik TV KPM untuk mata pelajaran matematik tambahan. Didik TV KPM Masih bersama kami dalam Didik TV KPM untuk mata pelajaran matematik tambahan untuk tingkatan 4. Kita masih bersama dengan Cik Odham untuk kita teruskan kelas kita pada hari ini. Silakan Cikgu. Okay, baiklah Irfan, kali ini kita akan tengok tentang indeks gubahan. Mm -hmm. okay, apa yang dimaksudkan dengan indeks gubahan? Uh, indeks gubahan adalah gabungan beberapa nombor indeks sebagai ukuran statistik untuk melihat prestasi pasaran atau sektor dari semasa ke semasa yang melibatkan kepentingan iaitu pemberat bagi setiap item. Hmm. Ha nampak definisi macam pening kan? Macam pening. Hmm. Ha so kalau nak bagi faham kita okay. kena tengok kepada contohlah. Silakan. Alright. Jadi kalau kita tengok kepada contoh saya ambil contoh jadual menunjukkan indeks harga bagi tiga jenis bahan untuk membuat kek. Aa, dalam kita membuat kek kit, memang ada bahan-bahan tertentu kan. Okey saya namakan sebagai P, Q dan R lah. Mm -hmm. Mungkin tepung, mungkin telur, mungkin mentega kan. Okey, dan setiap bahan dalam pembuatan kek dia ada nisbah dia. Aa, takkan kita main letak kan dia Betul. ada ramuan dia kan okay, sebagai main contoh. Kalau main letak tak jadilah. Sebagai kita... contoh bahan P 4 sorry 30%. Okey. Bahan, bahan Q 50% dalam komponen membuat kek dan bahan R adalah 20%. Okey, itu kita namakan dia sebagai pemberat sebenarnya. Okey. Okey, secara definisi uh, menggunakan formula indeks gubahan. Okey, indeks gubahan dia ada simbol dia. Simbol dia adalah I dan kalau perasan I tu dia ada bar dekat atas Betul, kan. Betul, ada bar. Uh, mana indeks gubahanlah tu. Kalau I tak ada bar dia panggil nombor, nombor indeks. Alright. Jadi untuk indeks gubahan, formula dia adalah jumlah Nombor indeks didarabkan dengan pemberat, W itu adalah pemberat, dibahagikan dengan jumlah pemberat, maka kita akan dapatlah indeks gubahan bagi sesuatu bahan. Okay. Sebagai contoh, dekat mana nombor indeks yang dimaksudkan, nombor indeks yang kita sedang bincangkan ini adalah, yang ini, saya letak nombor I ini, okay, I ini adalah nombor indeks pada tahun 2019 berasaskan 2015 bagi ketiga-tiga bahan P, Q dan R. Hai. Okey, manakala peratus ni adalah weight, uh, pemberat lah dalam bahasa Inggeris, weightage. Uh, sebanyak 30%, 50% dan 20%. Okey, bagi setiap item kita kena darabkan nombor indeks dengan pemberat setiap item P, Q dan R. Okey, mm -hmm. sebagai contoh nak mudah saya buat satu lagi kolom. Okey, laju di mana 80 didarab dengan 30. Okey, kemudian okay. 140 didarabkan dengan 50 125 didarabkan dengan 20 dan kita akan total jumlahkan hmm. yang dimasukkan dengan simbol simbol ni adalah jumlah jumlah sama oh, eh. semua skala ha, jumlahkan ad -ad. jumlahkan ha. benda ni okey jumlahkan uh, nombor indeks darab dengan pemberat bagi setiap uh, bahan kemudian kita bahagikan dengan jumlah pemberat Okay, jumlah pemberat kat sini, kalau kita tengok peratus, memanglah total dia adalah 100. 100. Okey, maka daripada uh, rumusan yang kita buat daripada jadual ini, kita boleh letak dalam formula bahawa hmm. indeks gubahan uh, bagi kek tersebut pada tahun 2019 berasaskan tahun 2015 ialah Agak-agaknya berapa, Irfan? Cuba. Ah, Okey, boleh. Ha, Sebab Irfan ada pertolongan di sini. Ada kualiti. Bukan kira, kira dulu. Alright. 80, 30, tambah dengan 140. 50, tambah 115, jadi 20. Bahagi dengan 100. Jawapannya adalah 119. Okey, betul. Tepat okay. sekali, Irfan. Okay. Nanti saya tambah lagi bilangan pengikut, hmm. lah, Irfan. Sebab jawapan betul. Jawapan betul lah. Cepat right. belajar. Okey, okay. maknanya <laughs> kalau Irfan uh, nak, nak mudah kita faham. Okay. indeks Integ segubahan ni sebenarnya satu angka hmm. untuk kita mewakili keseluruhan penggunaan bahan-bahan itu dengan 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 ringkasnya kita nak mencari satu angka menggambarkan kek lah. Hmm. Nah, jadi kita tidak perlu lagi uh, membuat rumusan tentang P, Q dan R. Kita gabungkan kita semua. Kita gabungkan ke semua bahan-bahan right. itu menjadikan satu ukuran. Untuk menggambarkan secara keseluruhan nombor indeks baik. Uh, okey, okey itu uh, sebagai contoh. contoh. Okey, kita tengok contoh yang seterusnya. Silakan. Okey, jadual menunjukkan indeks harga bagi empat jenis bahan asas dalam pembuatan roti. Hmm. Okey, cari indeks gubahan bagi pembuatan roti tersebut pada tahun 2019 berasaskan tahun 2017. Okey kalau Irfan tengok kat sini macam tak lengkap kan? Betul, ada ha. tiga yang masih tak tahu iaitu Z, Y dengan X. Okey, Z itu adalah nombor indeks, mm -hmm. Y dan X itu adalah harga sebenarnya. Oh, Okey. Okay. Sebab untuk mencari indeks gubahan, kita kita memerlukan indeks harga dan pemberat. Indeks mm -hmm. harga dan pemberat Maka kita kena lengkapkan dulu ke semua data-data dalam jadual ni untuk uh, mencari indeks gubahan. Okey. So kalau kita tengok dekat jadual ni kita cari nilai Z eh. Saya bagi contoh eh. saya tunjuk. Okey. Ah uh, Z adalah bersamaan dengan kalau kita tengok kita cuba kaitkan RM2.20 bahagi dengan 2 darab dengan 100 sama dengan Z. Okey, okay. maka kat situ kita akan dapatlah Z sebenarnya adalah bersamaan dengan 110. 110. Okey, okay. bagaimana pula dengan Y? Cuba Irfan kaitkan Y 0.80 okay. dengan 125. Deal. Baik, macam biasa kita masih memerlukan formula yang sama, cikgu kan? Ha. Okey, jadi kita buat dulu formulanya adalah Y bahagi dengan 0.80 pada tahun 2017 sebagai asasnya. Betul-betul. Ha, Dan kita darab 100 ah uh, dan sama, sama ]kan dengan 125. Okey. Cikgu okay. ha, boleh kalkulator. Okey okey. Kita guna calculator dulu. Kita nak kira sikit. Jadi bila kita buat pengiraan sekejap cikgu ya. Okey kita larutkan dan kita bahagi jawapannya adalah a RM1 cikgu. Betul RM1. RM1. Okey. Menampak tak? Kita cuba nampak tak Irfan cuba kaitkan eh, mm -hmm. nilai pada tahun 2019 dan 2017 dengan indeks harga tahun 2019 berasaskan tahun 2017 eh, pada bahan uh, B. Okey. Okey. C tidak berubah. Baik. Tetapi D menunjukkan perubahan. Okey, kita boleh kaitkan uh, bahan D itu dengan menggunakan formula nombor indeks uh -huh. iaitu 120 bagi X darab 100 sama dengan 120. Berapa okay. Ifan agak-agak? Baik, Ifan kira dulu boleh cikgu. Okey. Okey, kalau Ifan kira sedikit, kita nak cari X Jawapannya adalah satu ringgit juga. Betul satu hmm. ringgit. Okey, anak ha, nampak tak? Dia punya jadual tu Telah lengkap. Bila jadual dah lengkap, kita dah dapat nombor indeks dan kita dah tahu pemberat. Ha, cuma nampak pemberat kali ini berbeza dengan soalan sebelum ni. Betul. Kalau sebelum ni kita guna peratus, hmm. kali ini kita guna nombor. Okey, sebenarnya pemberat ni dia dalam bentuk nisbah. Nisbah. Okay. Oh, kadang-kadang ha, okay. kita boleh guna peratus. 100 lah. Mm -hmm. Kalau kita guna angka-angka nombor bulat dia akan jadi nisbah. nisbah. Okey, kalau sudut boleh pakai tak? Sudut, saya rasa boleh juga. <laughs> kita gunakan 360. Betul. Ha, ah. ah, nampak tak? Jumlah Sikmai. pemberat bagi mm. kalau kita guna sudut dia akan jadi 360. Ah, macam itulah. Okey, maka kita akan menggunakan jadual yang dah lengkap ni untuk mencari indeks gubahan. Okey. Okay. Uh, apa ni? Untuk mencari indeks gubahan, kita akan menggunakan formula indeks mm -hmm. gubahan iaitu jumlah Uh, nombor indeks didarabkan dengan pemberat bahagikan dengan jumlah pemberat iaitu kita kita kena pandailah darab yang mana mm -hmm. betul eh pair yang betul eh uh, setiap pemboleh ubah eh untuk nombor indeks bagi A kita kena darab dengan pemberat bagi A lah okey okay. kita akan buat sampailah untuk uh, keempat-empat bahan Iaitu mm -hmm. A B C dan D maknanya kita kena darabkan dulu cikgu betul. eh indeksnya dan juga pemberat pemberat betul okay. okay. darabkan semua kemudian kita akan menggunakan formula No indeks gubahan untuk menentukan dia punya indeks gubahan. Okey. Okey, Irfan. Boleh bantu saya untuk selesaikan? Okey, boleh. Uh. Tak ada masalah. Macam biasa, <laughs> berikan saja sedikit masa untuk okay. mengira menggunakan kalkulator. Jadi, 110. darab 4. Okey, tambah dengan 125. Tambah dengan 200. Tambah dengan 120. Kali 3. Bahagi dengan... Anak -anak. 5, boleh juga eh. Murid-murid di rumah pun boleh sama-sama okay. kira eh. Baik, jawapannya adalah 112.5. Okey, tepat. Tepat. Alhamdulillah. Nasib baik kira betul. 5, okay. <laughs> Kalau tak kena orang dengan cikgu. Okey. Okay. okay. So Ifan faham tak? Apa maksud 112 112.5 itu adalah indeks komposit. Mhm. Mm Indeks komposit bagi semua, semua keempat-empat bahan, -bahan. Ke empat empat bahan hmm. tu. Uh, dalam nama okay. lain kita juga boleh sebut 112.5 ini adalah indeks komposit bagi pembuatan roti. Okey. baik cikgu. Nampaknya inilah caranya untuk kita mencari uh, indeks kubahan. Ada tak lagi cikgu cara lain yang boleh kita guna selain kaedah yang ini? Uh, setakat ni tak ada. Tak ada lagi. Uh, tak ada. Mm -hmm. Okey, kalau Irfan tengok dalam jadual ni, ada nampak tak apa-apa benda-benda yang baru yang Irfan belajar? Irfan nampak dekat sini. Okay. Kenapa dekat uh, laju yang ketiga itu, cikgu? Aka okay. empat maafkan saya okay. ada nilai 2017 sama dengan 100. Oh, ni ah, kan? Ah, yang itu. Okey, baiklah. Kenapa? Muncul dekat situ? Okey, bagus soalan Irfan. Hmm. Okey, kadang-kadang ramai yang tak tahu. Eh. Okey, dalam matematik dia banyak penggunaan simbol kan. Okey, okay, salah satu contohnya simbol ni lah. Okey, apa yang dimaksudkan ni? Okey, dia menunjukkan bahawa 2017 itu adalah sebagai tahun asas. Kadang-kadang mm -hmm. kita tak perlu buat ayat panjang-panjang untuk menunjukkan bahawa 2017 itu sebagai tahun asas. Memadai dengan mengsamakan 2017 dengan angka 100 menunjukkan dia adalah sebagai tahun asaslah. Oh, uh, sebab itulah dia dekat situ dia betul, nak bagi tahu siap-siap. Betul. Okey, 2017 tu adalah tahun asasnya. Okey. Okay. Okay. So, uh, jika uh, tengok daripada soalan ni, okay, bila Irfan dah dapat selesaikan a uh, 100 no, apa ni composite index bagi pembuatan roti, sebenarnya Irfan telah berjaya Uh, menyelesaikan masalah ringkas berkenaan dengan nombor indeks perubahanlah. Hmm, uh, okay. Alhamdulillah nampaknya cikgu telah kata apa uh, ajar ifai satu persatu cara untuk kita mencari indeks gubahan dengan betul. Dan ifai yakinlah percaya mereka di rumah juga pun bersama-sama dengan kita untuk uh, slot kali ini. Baiklah. Kalau tak ada apa-apa lagi apa kata kita berehat seketika boleh cikgu? Boleh. Jadi teruskan bersama kami dalam detik TV KPM tentunya untuk matematik tambahan. Terima kasih kerana masih bersama kami dalam Didik TV KPM untuk mata pelajaran Matematik Tambahan di mana kita masih bersama dengan Cikgu Gua Daham tentunya. Dan untuk segmen kali ini, saya kena percaya kita akan teruskan dengan latihan pengukuhan. Betul. Aa, jadi adakah murid-murid di rumah dah bersedia? Apa tak dengar lah kuat sikit. <laughs> dah bersedia. Baik, apa kata cikgu? Jom kita mulakan. Okey, baiklah Irfan. Okey, kita ada dua contoh soalan. Okey, soalan yang pertama. Okey, jadual menunjukkan indeks jualan bagi majalah pada tahun 2015 uh, dan tahun 2017 uh -huh. menggunakan tahun 2000 sebagai tahun asas. Okey, maknanya uh, dalam jadual ini pun dah jelas bahawa a uh, nombor indeks yang dinyatakan itu adalah nombor indeks pada tahun 2015 berasaskan tahun 2000-2000 lah untuk 109. Okey, ha, kalau kita nak baca dia Uh, indeks uh, jualan majalah pada tahun 2015 berasaskan tahun 2000 adalah 109 lah. Baik. Uh, manakala uh, indeks jualan majalah pada tahun 2017 berasaskan tahun 2000 adalah sebanyak 145. Okey 145. Okay. Itu hmm. soalan yang dia bagilah eh uh, kenyataan dalam soalan tapi soalan minta cari indeks jualan bagi majalah itu pada tahun 2017 berasaskan tahun 2015. Ah hmm. nampak tak apa yang yang pelik kat situ? Asasnya dia bagi asas adalah tahun 2000. Tiba-tiba dia tanya asas 2015. Ah nampak tak? Ha. Okey, jadi nampak, untuk nampak. menjawab soalan ini, dia ada kaedah dia lah. Okey, yang pertama kita ini yang dia nak eh 2017 Berasaskan tahun 2015, saya andaikan sebagai X lah. Kita tak tahu kan? Okay, jadi untuk mencari nilai X ni, kita kena pecahkan dulu masalah yang ada dalam soalan ni. Iaitu 109. Kita kena tafsirkan 109 itu sebagai satu nombor indeks. Iaitu 109 ni kalau kita tengok balik definisi nombor indeks, ialah harga pada tahun 2015 dibahagikan dengan harga pada tahun 2000 didarabkan dengan 100. Ha, macam dalam lah. Okey. Kemudian 145. Nombor indeks 145 itu adalah sebenarnya nombor indeks pada tahun 2017 berasaskan tahun 2000. 2000. Betul. Iaitu, kalau kita nak kaitkan harga bila tu Irfan? Harga 2017. pada tahun 2017 bahagi dengan harga tahun 2000 didarabkan dengan 100. Ah ha, okey itu kita cuba pecahkan apa yang ada di dalam soalan lah. Okey daripada soalan ni daripada uh, pecahan maklumat yang kita ada ni kita cuba selesaikan kehendak soalan. Soalan hendakkan adalah indeks harga pada tahun 2017 berasaskan tahun 2015. Secara definisi nombor indeks harga pada tahun 2017 bahagikan dengan harga 2015 didarabkan dengan 100. 100 okay. ha, jadi macam mana kita nak cari harga pada tahun 2017 hmm. sedangkan benda tu kita tak tahu nilainya berapa? Ya, jadi daripada sinilah kita akan cuba pecahkan. Okay, kita akan cuba manipulasi uh, persamaan ni. Okay, kita akan okay. cuba manipulasi. kita akan jadikan 2015 sebagai subjek dan kita cuba jadikan 2017 sebagai subjek. Okey, kalau kita tengok Ifan uh, dekat okay, whiteboard ni, uh -huh. okey, ha, cuba tengok. Ha nampak tak yang atas tu kita cuba jadikan tahun 2015 sebagai subjek, maka okay. kita akan dapat 109 darab dengan harga tahun 2000 bahagi dengan 100. Begitu juga dengan uh, tahun harga pada tahun 2017. Kalau kita pecahkan kita nak jadikan harga pada tahun 2017 ni sebagai subjek, okay. Maka kita akan dapat harga pada tahun 2017 sama dengan 145 ah darab okay. dengan harga pada tahun 2000 dibahagikan dengan 100. 100. Okey, daripada itulah kita cuba masukkan, kita akan cuba masukkan ke dalam ah ni slide kita ni. Okey, 2017 menjadikan dia sebagai subjek, kita gantikan dia. maka kita akan dapat Okey, ini gantian pertama. Okey, gantikan pada harga pada tahun 2017 dan ini kita gantikan harga pada tahun 2015. Okey, kalau Irfan tengok kat situ secara algebra, leh? Mm -mm. okey, kita dapat permudahkan eh. Hasil bahagi kan? Ha, ha, saya mana yang nampak. Mana ada nampak? benda yang boleh potong cikgu? Ah ha, apa dia? Yang pertama kita boleh potong uh, yang 100 tu. Okey, okey mm -hmm. kita buat sesatulah. Okey, okay, sebenarnya dia kita panggil permudahkan. permudahkan. Ha, kita ha, permudahkan. Ah okey, saya saya dulu potonglah tapi kita <laughs> boleh permudahkan okay. itu terma yang sebenar. Okey, kemudian ada lagi tak? Kita Ada lagi cikgu? ah iaitu uh, harga pada tahun 2000. Okey, sama-sama kan? Hmm? Kita boleh permudahkan Mudah, dia. Kan? Maka kita akan dapat ringkaskan. Okey, okay, cuba Ilfan kira berapa? Baik, 145 101 okay. boleh di rumah pun, boleh juga 119. cuba eh. Kali dengan 100. Okey. Jawapannya adalah uh, 133.03. Okey, tepat sekali Ilfan. Okey, okay, itu adalah satu contohlah mm -hmm. soalan yang menunjukkan tahap kefahaman Irfan tentang indeks uh, nomor indeks dalam menyelesaikan masalah yang agak kompleks juga lah. Agak kompleks. Saya setuju <laughs> dengan okay. serada okay. ciri. Dan Irfan, kalau Irfan perasan kita dah ada nilai kan untuk uh, indeks harga 2017 berasaskan 2015 adalah sebenarnya sama dengan 133 tiga Perpuluhan kosong tiga ya. kan. Uh -huh. okay, kalau Irfan tengok di antara ketiga-tiga angka ni. Okay. Saya boleh ringkaskan dia ke dalam bentuk. Bentuk uh, rajah macam. Nampak tak macam bibir. Bentuk bibir ha, kan. Nampak ha, cikgu. Okay. Lekuk bibir ni. Itu uh, ada. Kita nampak okay. dekat sini. Jadi kalau kita susun ni. Antara tahun 2000. Sebab dia melibatkan tiga tahun. Itu tahun 2000. 2015 dan 2017. Uh -huh. okay. Dan saya cuba letak eh uh, nombor indeks tu 109 pada uh, di antara 2015 dan 2000 okey okay. di sini uh, nampak tak mm -hmm. okey itu maksudnya 109 tu adalah sama dengan nombor in, uh, indeks harga pada tahun 2000 sorry indeks jualan majalah pada tahun 2015 berasaskan, berasaskan tahun, tahun 2000. 2000. Okey okay. dan seterusnya kita letaklah 133.03 itu uh -huh. adalah indeks jualan majalah pada tahun 2017 okay. berasaskan 2015. Betul di sini. Ma, betul dan yang bawah tu pula 145 adalah indeks jualan majalah pada tahun 2017, 2017 berasaskan tahun 2000. 2000. Nampak tak dia punya arrow Nampak. warna merah tu ah. kan. Okey okey kalau kita study kita belajar pattern-pattern ni rupa-rupanya uh -huh. tiga, tiga angka nombor indeks ni dia saling berkait. Hmm. dia ada satu perkaitan di mana okey boleh tak iflah letak saya dah tolong selesaikan okey. Okey right. okay, iaitu untuk 109 tu sebenarnya hmm. sama dengan yang ah okay, okey sama dengan 145 bahagi dengan 133.03 darab dengan 100. Oh dapat jawapan yang ini. Dapat 109. Yaitu oh, okay. kalau nak senang yang bawah 145 uh -huh. yang bawah kan bahagi dengan yang atas, oh, yang atas. 133 tu ah okay. darab dengan 100. Dapatlah yang ini. Betul. Ha. Okay. Okay. Okey, okay. yang kedua. Ah, uh, 133.03 tu uh -huh. sama dengan 145. Ha, uh, bahagi okay. dengan 109. Baik. Ah, uh, darab dengan ha. 100. Dia bergurau pula cikgu <laughs> eh. Tak apa. Okey. Dia suka kat ha. kita tu. Baik. Okay. Nampak tak dia punya perkaitan kan? 145 bagi dengan bahagi ini, ni dapatlah yang ni. Betul. Okey, okay. yang Faham. terakhir, yang bawah pula. Ah, ha. uh, yang bawah pun dia ada kaitan juga, iaitu yang atas tu kita darab 109 mm -hmm. darab dengan 133.03 bahagikan okay. dengan 100 Tuh, dapat 1.45, 145. okey ha. itulah perkaitan yang kita boleh buat sebenarnya kalau kita buat selalu buat kan kita mm -hmm. akan tengok relation kaitan di antara ketiga-tiga bila melibatkan 3 tahun right. dia jadi macam ni Hmm. Okey, boleh faham Irfan Boleh faham Senang juga kan? maknanya. Ini adalah uh, cara untuk kita alternatif. lagi faham alternatif sebenarnya untuk uh -huh. kita selesaikan soalan kita ni. Dan ini dia bagi teknik apa cikgu tadi? Uh, kita saya bukan saya eh kita uh. namakan dia sebagai uh, petua bibi kot. Uh. Sebab apa ah, Sebab bentuknya petua <laughs> bibi. Dan uh, mudah untuk kita fahami di mana ada perkaitan yang berlaku antara tiga betul, tahun tersebut. Okey, okay, kita okay. tengok soalan yang terakhir eh Ifan. Jom kita. Okey. Soalan yang terakhir Okey, indeks harga bagi topi kledar pada tahun 2014 berasaskan tahun 2010 ialah 80. Dan uh, indeks harga pada tahun 2018 berasaskan tahun 2014 ialah 100. 10. Okey, okay, diberi harga topi kledar pada tahun 2018 ialah ringgit Malaysia 166. Okey, bila tengok soalan macam ni senang tak kita nak nak bagi gambaran? Ah uh, macam susahlah. Okey. So, Agak sukar bagi saya. Kan? Jadi lah untuk anak-anak semua eh termasuk Ifan, cikgu suka untuk uh, terjemahkan masalah berayat ni ke dalam bentuk grafik. Okey. Okay. Contohnya, okey kita buat macam ni. Okey, yang dia bagi maklumat itu pak uh, yang dia bagi harga adalah RM166 adalah harga pada tahun 2018, 2018. Okay. sedangkan harga pada tahun 2010 2014 tak tahu. Uh -huh. Okey jadi kita cuba buat kaitan di mana apa yang lagi maklumat ini dia bagi. 80 kan? 80. Aa, 80 ni adalah sebenarnya adalah indeks harga pada tahun 2014 berasaskan 2010 nampak tak saya cuba terjemahkan dengan Tepat. menggunakan a okay. uh, kaedah Lagi list mudah kan? si dah nampak sekarang ni cikgu okey uh, okey kan. okay, teruskan teruskan okey <laughs> tak salah pada okay. tahun uh, 110 ni apa pula maksud dia uh, 110 uh, ini maksudnya adalah indeks harga indeks harga bagi tahun 2018 berasaskan tahun 2014 dah ifan hmm. nampak tak dah, pandai, dah dah nampak kan okay. kita dah boleh mentafsir soalan tu kan okey jadi soalan nak hitung harga topi kleda pada tahun 2010 dan hmm. tahun 2014. Okey, okay, tak apa, saya tunjuk dulu ya, Irfan. Boleh, boleh. boleh. Okey. Uh, yang kita nampak sekarang ni, kita nampak yang ni dulu. Uh, yang ni kita tak tahu, yang hmm. ni kita ada harga dia, yang ni kita ada nombor indeks dia. Kita cuba kaitkan dia dengan formula nombor indeks. Okey, okay, iaitu uh, bagaimana kita dapat 110? 166 bahagi dengan tak tahu tak tahu okey okay. ha darab keep. dengan 100 sama dengan 110 uh -huh. kan okey maka daripada sini kita akan dapat nilai dia adalah RM150.91 okey itu okay. harga pada tahun 2000 14, 14. Dah kita. Dapat dah lah. Ha, kita, kita masukkan saja betul okay. itu itu pada harga pada tahun 2014 mm. okey satu lagi dia nak adalah pada harga pada tahun 2010 okey irfan ya yes, saya yes. yang ini kita akan kaitkan right. harga 2014 harga 2010 right. dan nombor indeks 80 cuba okay. kita kaitkan dengan formula nombor indeks okey boleh macam mana irfan okey macam mana uh... kita dapat 80 tu Baik. Macam ni cikgu. Ah, saya hmm. cuba ya. Ah, okay, okay. <laughs> berdasarkan apa yang cikgu telah terangkan sebentar tadi. Okay. Jadi kita masukkan dulu nilai yang ada iaitu harga pada tahun 2014 berdasarkan, berasaskan tahun 2010 iaitu RM150.91. Maafkan saya. Bahagi dengan Q2010. Okey. darab dengan 100 sama dengan nombor indeks ini adalah 80. Betul. Okay, okay, Cuba kita, kita cuba kaitkan okay. harga di antara dua tahun itu dengan nombor indeks. Okay, Agak-agaknya berapa Irfan dapat? Ha, guna Setelah Irfan buat bukan boleh pengiraan. Agak, okay. Bukan agak lagi, ni memang jawapan dah. <laughs> Okey, Irfan cuba buat kira-kira okay. dulu. Uh, jawapannya adalah RM188.64. Betul. Tepat sekali mm -hmm. Irfan. Okey, tahniah. Nanti saya tambah lagi bilangan pengikut Irfan. Uh, oh, tambah lagi. Ah, uh, makin banyaklah All pengikut right. Okey, okay. itu kita dapat harga pada tahun 2010 untuk topi lah Betul. Okay. Itu baru kita jawab soalan A. Okay, soalan yang B. Ada lagi soalan. Tentukan eh? peratus penurunan harga bagi topi Kledar pada tahun 2010 berbanding dengan harganya. Uh, sorry, tentukan peratusan penurunan harga bagi topik Leda pada tahun 2010 berbanding dengan harganya pada tahun 2018. Haa, dia cuba okay. nak kaitkan antara dua Ui. tahun tapi dia cross macam ni. Betul. Dia langkah Haa, satu. Bentuk 2000. ni macam dah nampak tadi. Kan. Ha okey okey tak, tak apa tak apa. Saya tunjuk dulu. Okey okey boleh okay. boleh okay. boleh. Tapi memandangkan kita dah tahu harga, okey, ni kita dah tahu harga 2018, uh -huh. kita tahu harga pada tahun 2010 dan kita tak tahu dia punya nombor indeks. Okey, Jadi, kita akan guna keedah petua nombor indeks. Lah, uh -huh. Iaitu, uh, indeks harga pada tahun 2018 berasaskan 2010 bersamaan dengan harga pada tahun 2018 bahagi dengan harga 2010 darab dengan 100. Kita gantikan harga pada tahun 2018 dan harga 2010, maka kita akan dapat Indeks, nombor indeks uh, pada tahun 2018 berasaskan 2010 ialah 88. Okay Irfan, boleh tak? Faham tak macam mana Faham kita juga. dapat tu kan? Okay. Mm -hmm. Ada apa-apa yang nampak menarik tak bagi Irfan untuk kita cuba? Ada ataupun ada apa-apa keedah lain ke? Uh, sebab tadi Ifan ada ingat cikgu ada ajar kaedah yang sebelum ni okay. di mana kita buat pengiraan kita buat perbandingan antara tahun 2018 dengan okay. 2020 okay. dan kita samakan dengan 88 siap-siap dulu. Okey. Ha uh, dan kita cuba cari di situ. Okey. Ha uh, maknanya bukan guna kaedah a uh, petu ini ni lah. Okey macam mana Ifan dapat? Dapat 88 tak? Ada uh, dapat juga cikgu. Okey. Macam mana Ifan buat? Okey baik cuba. Uh, saya cuba ingat balik ya. Jadi uh, kita gunakan tahun 2018 okey bahagi dengan tahun 2010 eh, cikgu okey okay. 80 darab dengan 110 okey bahagi dengan 100 sama dengan uh, 88 cikgu okey ha -ha. boleh juga cuba Irfan tunjuk eh okey jap eh ha, -ha. saya comot-comot sikitlah okey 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 okay. <laughs> okay, okey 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 baik kita buat betul-betul sikit bagi cikgu tengok cantik-cantik sikit Okey, inilah pengiraannya. Mm -hmm. Okey, betul eh. Sebenarnya Irfan cuba gunakan petua lips eh. Kita kaitkan ini. Okay. Okey, 110 dengan 80, kita nak cari yang bawah, bawah ni kan? Betul. Ha, X. So X tu sama dengan yang atas kita darab. 80 darab dengan 110 uh -huh. bahagi dengan 100 maka kita akan dapatlah jawapan yang sama Ramai. iaitu 88. 88. Okey. Ha. okay betul tu Ifan. Tahniah. Okey maknanya Ifan si. telah pandai ya mengaplikasikan uh, langkah alternatif uh -huh. untuk kita mencari nombor indeks ya. Okey. So itu adalah soalan yang terakhir untuk uh, kelas kita uh -huh. pada hari ini. Jadi menanti cikgu peratusan penurunannya adalah okey. Peratusan penurunannya adalah berapa? Kalau Irfan tengok yang kita belajar tadi. 12. Macam mana Irfan dapat 12? 100 soal 88. Okey, good. Pandai okay. Irfan. Okey, itulah jawapan yang terakhir kita. Iaitu peratusan penurunan sebanyak 12 peratus. Okey, okay. baiklah. Terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Adham. Dan sekarang ini Irfan nak minta Cikgu buat sedikit rumusan untuk topik kita pada hari ini. Silakan. Okay. Baiklah, Irfan. Uh, sebenarnya hari ini kita telah selesai belajar tentang nombor indeks uh -huh. eh dan Irfan telah pun berjaya uh, mentafsir dan mentakrif apa itu nombor indeks Irfan juga telah berjaya mentafsir dan mentakrif apa itu nombor indeks perubahan dan juga Irfan juga dapat menyelesaikan uh, masalah berkaitan dengan nombor indeks. Ah macam okay. cikgu cakap tadi Irfan dah macam boleh buat itu boleh buat ini jadi yeah, yeah, yeah. mungkin cikgu boleh berikan uh, pentaksiran keseluruhan mengenai okay. prestasi Irfan sebagai murid cikgu uh, untuk hari. Alhamdulillah yeah. bagi saya lah saya anggap Irfan sangat cemerlang lah, Cemerlang kan? alhamdulillah dapat, dapat menyelesaikan semua masalah-masalah yang kita cuba buatlah hari ini. Hmm. Okay, Alhamdulillah. Okay. Baik, terima kasih Cikgu. Dan Ifa nak tanya Cikgu, bagaimana rakan-rakan saya yang berada di rumah mendapatkan latihan pengukuhan? Di mana? Okey, baiklah, bagi anak-anak di rumah, anak-anak hmm? bolehlah mendapat soalan latihan, nota dan sebagainya okay. di portal Delima 5 dalam sumber ku. Eh. Sumberku di situ hmm. ada nota dan juga latihan yang cukup banyak mengenai topik kita iaitu matematik tambahan. Terima kasih lagi sekali kepada cikgu Adham Sama -sama. kerana bersama Irfan untuk hari ini dalam diri TVKPM. Diharapkan ilmu yang diberikan dapat memberi faal kepada semua yang menonton. Kalau ada di kita berjumpa lagi dengan itu. Assalamualaikum. Bye bye. bye.